بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم ايكم احسن عملا وهو العزيز الغفور أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ونصلي ونسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا wabbi muhammadin nabiyy wa rasul. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum semua. Selamat petang hari Sabtu. Kita tak lama sat saja. Apa dia tajuk dia? Jom belajar C GPT. Ah ha, dia. Nampak tak saya punya tanjak ni? Hmm, sejak dua menjak ni saya tengok ramai dah mula pilih tanjak macam saya ni. Wow. Saya dah saya tak langsung mengiklankan tanjak ni. Tanjak ni dia ada nama tau. Saya ambil dengan uh, tuan Tuan Herin. Ampo boleh pichari By Bin Mansor. Tanjak mahkota boleh cari a uh, Yelah ramai boleh buat. Tanjak ni ramai boleh buat tapi antara tangan-tangan yang mantap ni Screenshot, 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 screenshot. Oh, lomok terbalik pula. Tak boleh flip ke ni? Screenshot, screenshot. Ah, tanjak mahkota. Nanti hampa pandai pandailah lah. Hampa screenshot, hampa flip lah. Tanjak mahkota by Ben Mansour. Ah, ni tangan dia lah bukan saya buat sendiri ni tanjak ni. Ni tangan dia ni. Hmm. Okey. Uh, Alhamdulillah kita hari ini hari Sabtu 17 Mei 2025. Hmm. Alhamdulillah juga kita nampak ada kelahiran baru. Kelahiran baru uh, Syed Sadiq Baru buat uh, uh, Podcast uh, Dengan Siapa tu? Alah oh, saya tak ingat nama dia Dia tu uh, Orang kuat KR juga tu uh, Dia pun buat podcast Dia berdua Cik Sadiq ni Dia parti muda Ahli sahaja uh, Dia buat podcast jadi kita dapat tengok lah Syed dalam podcast. Uh, bukan podcast-podcast artis ni. Podcast-podcast artis dah banyak dah. Tak larat dengar dah podcast artis. Uh, cerita pasal dunia populariti semua ni orang dah tak mau dengar dah. Uh, dunia populariti tu dunia artis lah. Yang ni kita pi ke arah maklumat. pi arah ke ilmuan. Ilmiah. Fakta. Data. Uh, ni lah pilihan-pilihan kita. Kita ada keluar sekejap. Uh, abang KJ kita dengan Abang Syaril. Yang terbaru, kita ada sembang sekejap. Tak silap saya. Podcast dia. <tik> Cik Sadiq. Uh, jadi kita dapat dengar lah daripada, lebih dekat lah kan. Daripada, orang uh, um, kata apa. Uh, dalam podcast ni sebenarnya, kita boleh tengok perwatakan. Kelebihan podcast ni, bila dia cakap secara live tau, Memang dia video. Tapi dia spontan. Bukan senang. Macam orang buat cut-cut video dekat TikTok ni. Yang ni dia ada. Orang kata apa. Uh, dia macam safe sikit. Jadi kat mana yang dia tergagap. Dia uh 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 tu. Dia boleh cut. Tapi kalau live podcast. Dia spontan. Dia perlu throw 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 throw, throw macam tu tau. Ha, macam saya buat ni lah. Ha, tapi yang saya buat ni lagi gila lah. Yang ni berm <cuma> bermonolog. Uh, Seorang-seorang. Macam orang gila. Uh, jadi guys, hari ni saya punya tajuk tu. Dapat baca tak? Uh, jom belajar chat GPT. Ah chat GPT. Macam mana nak guna chat GPT ni? Saya tunjuk sikit lah. Ay, saya ni daripada dulu uh, time sekolah lagi, saya memang minat benda-benda yang uh, teknologi. Uh, cumanya yang menghalang saya adalah kemiskinan. Saya antara seorang yang miskin daripada sekolah rendah sampai sekolah menengah, sampailah ke politeknik Shah Alam, PCO. Satu geng. <laughs> uh, lepas tu saya kerja lah. Uh, dan saya antara orang yang berminat dengan teknologi. Teknologi macam mana ni? Contohnya kita kata benda-benda yang melibatkan komputer, Contoh macam melibatkan searching dekat dalam apa ni Google bunyi macam biasa. Uh, contohnya macam macam mana kita nak masukkan uh, lagu dalam CD, macam mana kita nak download file ni, macam mana kita nak uh, crack file ni, benda-benda yang <laughs> macam mana kita nak berinteraksi dengan orang luar, kita nak main game online ah kita berinteraksi dengan orang Filipina, dengan orang US, dengan chat, chatting tau. Kalau kita chat dengan orang Malaysia, mungkin dia akan cakap bahasa Melayu. Tapi kalau kita main game, kita chat aa, dalam bahasa orang putih guys. Kena guna bahasa international. Hang pandai ke kan? hang tak pandai ke kan? hang kena lah. Kena belajarlah basic-basic tu. Aa, jadi saya adalah aa, makhluk yang asal usulnya datang daripada situ. Aa, jadi Tambah-tambah pula yang terbaru ni saya apa, uh, tengok kewujudan cek GPT ni sangat-sangat memberi manfaat dan boleh mendatangkan bahaya guys. <laughs> uh, jadi penggunaan ChatGPT GPT ni dia boleh jadi bahaya. Macam mana bahaya saya takkan beritahu. Macam mana dia boleh jadi manfaat? Saya kena beritahu lah sebab benda manfaat ni <tuh> Nabi tak bagi simpan. Nabi SAW sampaikan Selagi benda tu ada unsur Menyampaikan ilmu Kebenaran dan pelajaran Jadi, macam mana kita nak belajar Cik JPT ni? Ada orang kata kena beli buku Cik JPT Bolehlah beli, silakan Beli ha. Yang beli buku tu, belilah ha. Dia cakap ada prom apa semua tu, silakan ha. Tapi sebenarnya Setelah saya mengkaji selidik Cik GPT ini, dia sangat-sangat bijak guys. Dia bukan biasa-biasa. Dia sangat faham apa yang kita cakap. Dia, Cik GPT ini, dia sampai tahap dia boleh baca diri kita. Kalau kita keep, ha, dia ada syarat. Kita keep tanya soalan, soalan ni, soalan tu, soalan ni, soalan tu. Dan kita dapat jawapan, kita baca. Baca, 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 baca. Dia, kita keep bagi soalan. Jadi, Daripada soalan-soalan kita yang kita lontarkan kepada chat GPT tu, chat GPT sebenarnya dia sedang membaca kita. Dia sedang mengukur seseorang itu dengan soalan-soalan. Nah, jadi, uh, kredit untuk chat GPT ni apa benda pula? Kredit untuk chat GPT ni, dia adalah salah satu kita kata aplikasi untuk mendapatkan maklumat dengan cepat dan tepat boleh jadi tak tepat <laughs> ada lah tapi kebanyakannya tepat saya boleh kata 90% lah semuanya tepat-tepat belaka melainkan benda-benda yang ada unsur teori seperti sejarah semua okey jadi mana nak dapat ChatGPT Syarat, syarat satu cara adalah dengan kena ada telefon. Kena ada telefon. Okey. Kedua, kena download chat GPT. Kena download. Ketiga, dia ada register sikit lah. Ha, lebih kurang lah. Biasalah tu. Register. So, dah boleh tanya soalan? Dah boleh tanya soalan. Dah boleh tanya soalan. Jadi, macam mana nak tanya soalan kat GPT ni? secara umumnya yang saya rasa kebanyakan manusia yang menggunakan JPT, dia akan taik. Dia akan taik, tanya soalan ni, resepi masak nasi, cara masak nasi dengan betul apa semua. So, Cik JPT akan reply. Yang tu penggunaan yang sangat-sangat basic dan amatur. Amboi, oh cara saya ni pun amatur jugalah, bukanlah hebat mana pun. Biasa je lah. Jadi, ChatGPT ni bila kita tanya dia akan menyampaikan dalam bentuk teks yang sangat uh, ringkas dan mudah faham. Macam mana dengan bahasa? Okey, kehebatan ChatGPT ni dia boleh memahami apa-apa bahasa sekalipun dalam logat. Contohnya saya cakap, kita cakap dengan dia dalam bahasa utara. Dia akan Balas dalam bahasa Melayu jugalah Dan dia akan selit-selit jugalah dalam bahasa Utara Kalau kita nak bersuka-suka dengan dia Dia akan balas macam Hang aku Kita cakap Pimana apa semua tu kan Nak cakap bahasa Kelantan silakan Dia akan balas dalam bahasa Kelantan Bahasa Cina, bahasa India Bahasa Sabah, Sarawak Dia boleh reply Dan dia boleh faham Itulah kehebatan AI hari ni guys Yang saya rasa ramai lagi yang tak tahu Kehebatan dia Antara yang tertinggi AI dekat dunia hari ini adalah Chat GPT. oh ingat mungkin digunakan dalam sistem industri apa semua. Itu benda biasa. AI digunakan dalam industri. Tapi yang tertinggi adalah di Chat GPT. Kenapa saya cakap begitu? Sebab dia menyampaikan maklumat. Bermakna dekat sini daripada manusia yang jahil tak tahu dia jadi tahu dalam masa 10 saat <laughs> dengan syarat kena membaca dan pandai tanya soalan jadi susahlah nak tanya soalan panjang-panjang apa -panjang semua AI ChatGPT tahu masalah dengan soalan-soalan yang panjang guys boleh tanya saya okey nak cuba saya test ChatGPT makan kawan semua dah download ChatGPT saya yakin ramai yang dah download Untuk guna macam biasa tanya resipi nak masak ayam masak merah nasi ayam pun semua saya yakin uh, yang seakan-akan dengan uh, resipi Khairul Amin semua menggunakan ChatGPT jadi itu adalah uh, penggunaan yang sangat-sangat lah. jadi cara guna dia adalah dengan bertanyakan dekat dia kita ada button kita ada button voice dekat chat GPT. Saya nak tunjuk pun saya malah. Hampa kena download cari sendirilah. Sebab buat apa saya nak tunjuk kalau hampa belum download. Jadi dia ada button voice. Macam WhatsApp. Hello. Wey. Hang ada mana ni? Ah, Besok-besok amai. Besok eh. Ah, ah? Okay. On. Chat GPT. Ada benda tu guys. Ada benda tu. Okay. Jom. Jom kita try ya. Ni saya punya chat GPT Ya. Confirm ke dekat Kremlin tu ada tiga kerusi? Seorang raja, seorang isteri, seorang lagi siapa? Okey, kita bagi dia jawab. Ya, yeah, men. Tiga kerusi dalam Kremlin yang dimaksudkan itu merujuk kepada susunan tradisional dalam istiadat rasmi zaman dinasti Romanov di Rusia. Dan ia adalah untuk satu raja tengah Sarina, permaisuri Kanan, anak laki pewaris Kiri. Nak faham betul, kena tahu tempat dan konteks. Kerusi-kerusi ini bukan duduk-duduk sepanjang masa dalam satu bilik khas terbuka, tapi digunakan dalam Dewan Upacara tertentu di Grand Kremlin Palace, seperti dalam Throne Hall, Dewan Takhta, atau waktu pertabalan dan Majlis Besar Diraja. Disahkan oleh sumber sejarah. Kerusi ini disebut dalam dokumen dan lukisan rasmi istana sejak zaman. Mikhail Romanov, Simeon Doblas. Buku sejarah Rusia seperti The Romanovs, Simeon Doblas to Siblas Doblas Doblas, oleh Simon Sebag Montefiore dan catatan rasmi Istana Kremlin sendiri menerangkan peranan tiga kerusi ini. Banyak gambaran ukiran dan lukisan lama dari zaman Tsar menunjukkan kerusi tengah lebih tinggi untuk Tsar dan kerusi kiri dan kanan sedikit rendah. Kenapa susunan ini penting? Zaman dahulu, raja tak boleh berdiri sorang-sorang. Dia mesti tunjuk ada waris dan isteri untuk lambang kesinambungan kuasa, tunjuk kestabilan politik, elak perebutan takhta oleh golongan bangsawan. Sebab tu, kerusi ketiga selalu khas untuk anak lelaki bukan ibu, bukan isteri kedua. Kesimpulan, betul dan disahkan. Tiga kerusi Kremlin zaman Tsar Rusia ialah untuk raja, isteri dan pewaris. Kalau kau nak, aku boleh carikan lukisan atau ukiran rasmi yang tunjuk susunan tiga kerusi ini. Boleh guna dalam siaran langsung kau nanti sebagai bukti visual. Nak? Amen. Ah Itu dia. Daripada petikan Ah cat JPT. Ya. Tanya pendek je. Dia. dia jawab punya panjang. Sebab dia jawab dalam bentuk teks. Dan di, kita boleh audio kan dia untuk kita dengar balik apa daripada teks tu. Contohnya kita malah nak membaca lah Tapi bagi saya membaca itu lebih pantas Jadi penggunaan Cik GPT ni sangat-sangat mudah dan cepat Dan kena mahir lah Kena mahir lah Jadi kita akan dapat banyak lah maklumat-maklumat tu Dia bukan sekadar kita mm, nak mencari satu populariti dalam Gambungan-gambungan uh, maklumat daripada chat GPT ni Contoh uh, Seseorang tu dia ada kedai makan yang sangat popular Dan uh, dia baru buka kedai tu lebih kurang dalam 3 bulan Dan dia boost dia punya maklumat dalam mana-mana uh, Online platform Kemudian dapat maklumat tu diserap oleh chat GPT dan Chat GPT dapat trace kewujudan kedai dia dan menyampaikan beberapa maklumat tentang kedai dia, dia dah rasa macam bangga dah. Wow, kedai aku masuk dalam Chat GPT. Dia bukanlah se seasas begitu kita nak gunakan dia. Jadi maksud kata dia adalah pintu ilmu yang sangat besar, sangat dalam dan sangat teliti dan dia juga ada satu uh, prinsip dia ada prinsip bagaimana kita takkan boleh salah sangka dengan apa penyampaian dia. Contoh maklumat yang kita tahu tu salah. Kita cuba uh, kita cuba cakap apa? Tanya dia nak tengok uh, maklumat aku tu dengan hang ni sama ke tak? dan uh, dia akan perbetulkan maklumat kita tu. Maksudnya ada kesalahan dekat maklumat kita yang sebetulnya adalah yang ini. Ah uh, itu guna ChatGPT guys. Jadi saya yakin bukan semua jenis manusia yang akan pakar um, dalam ChatGPT ni. Sebab selalunya lah manusia-manusia ni selalu memandang rendah terhadap sesuatu uh, dan dia akan terlepas dengan benda-benda yang sangat hebat yang ada dekat sekeliling kita. Ha, jadi itulah asas-asas Orang kata apa, Kalau kita nak uh, Cari Sedikit pengetahuan Dengan benda-benda macam ni lah kan hmm. Bukan sekadar membaca Saya tak katalah dengan adanya benda ni Semata-mata untuk kita Orang kata apa Jadi lebih tahu uh, Mestilah dengan apa yang kita Mahir dengan Urusan kita, urusan harian kita uh, dengan apa yang kita buat di rumah, kerja-kerja kita kita kalau kita sebagai tukang apa ni, uh, baiki motor kita akan pandai bawa motor. So kita tahu selok belok dia. Dia, dia macam tu juga lah. Jadi orang tak dapat nak tipu kita daripada segi maklumat ilmiah tu. Ha, kalau kita pandai bawa kereta, orang nak cerita macam ni macam tu dia tak boleh tipu. Sama macam maklumat-maklumat dalam sejarah. Jadi pun tak boleh tipu guys tak boleh tipu. Jadi uh, uh, ada lagi contoh macam um, uh, apa lagi ya? Yang pandai, yang lepas tu uh, dengan pengalaman lah. Uh, pengalaman, maksudnya uh, secara realiti kita mengalami sesuatu perkara tu. Uh, jadi sikit sebanyak benda tu jadi satu praktikal untuk uh, kita uh, Contohnya seperti Uh, seorang manusia ni dia pandai baiki ah uh, motor. Seorang manusia ni dia tahu baiki motor tapi dia tak pandai. Faham tak? Dia tahu tayar bocor kena pergi masuk cacing tapi dia tak tahu nak masukkan cacing tu. Ah ha, berbeza dengan orang yang tadi. Faham tak? Dua-dua tahu tayar bocor masuk cacing. Tapi practically ada dekat orang yang tahu buat. Ah, nampak tak? Jadi itulah pintu-pintu ilmu Belum tentu kita banyak membaca buku Kita akan jadi lebih bijak daripada orang lain Belum tentu Dia mesti ada dengan siapa yang mengalami pengalaman tu Dia, dia lebih dekat dengan ilmu itu ah, Sebab itulah orang kata uh, Hidup dengan berguru tu kan Berguru maksudnya Kalau guru tu dia tunjuk cara buka tayar macam ni Jadi kita belajar daripada kita tengok dia Oh macam tu oh macam tu, oh baru dapat buka tayar. Nampak, berguru. Practical. Kita nampak pergerakan tu. So, kita follow. Oh, jadi. So, dia pula jadi counter check. Oh, betul cara kau buka tayar tu. Ah, lepas tu dia pasang balik tayar tu. Dia ada jadi counter check. Guru, guru. Oh, betul cara kau pasang tu. Kau buka, pasang betul. Tapi kalau dia buat sendiri, dia ingat betul. Padahal salah. Ah, tu counter check tu sebagai guru. Maksudnya, practically. So, dia akan lebih solid lah. Daripada dunia ilmu tu. Haa, begitu guys Haa, uh, sekarang pukul 5-5 minit Apa benda lagi saya nak cakap Haa, uh, rasanya tak ada apa dah kot Haa, uh, itulah Sikit sebanyak eh Haa uh, Ada komen ke? Rasa nak bukut Rasa <laughs> nak bukut Alamak ilham abadah Aduh, lama tak dengar cerita Siap ke? Abang orang pergi ke? Eh, dok Saya orang mana eh Saya Kalau kita ikut orang lama punya style Haa uh, Dia orang kata Uh, saya ni keliru sebenarnya saya usul saya saya tak tahu nak jawab saya lahir di Kuala Lumpur saya dibesarkan di Pulau Pinang dan bapa saya orang Rembau Negeri Sembilan jadi saya orang mana <laughs> jadi persoalan saya sendiri jadi persoalan jadi kalau kita ikut orang tua-tua punya jawapan bapa orang mana bapa saya orang Negeri Sembilan Rembau hang hang orang, -orang Rembaulah walaupun saya cakap pekat ni pinang ni darah ni potong dia tak keluar darah dia keluar kari ikan kari ayam ada lagi ke komen-komen uh, main lama tak nampak hang siapa dia pula ni ya Allah tak kenal aku kena tengok tau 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 <laughs> oi kenduri biu siapa dia pula ni 31 bulan Mei ni siapa dia pula kahwin ni tolonglah PM dekat saya punya ni lah eh Uh, Mesej-mesej lah ni takut tak, tak cam eh. Nama apa keluar pelik-pelik ni Apple hijau, nasi goreng Mana cam siapa dia yang ada kat dalam ni Okay Alright Itulah sikit sebanyak guys Semoga menjadi ilmu yang bermanfaat Ternyata ilmu-ilmu tu Belum tentu jadi ilmu Kalau kita belum-belum menguasai Ilmu tu Okay Guys Alright Nampak macam <laughs> Eh melampau <laughs> Melampau ilham tu Sihat lah eh? ya ilham ni akbar apa benda ni ya itu aspek sebenarnya konsian saya uh, saya rasa tak ada apa dah kot a wabillahi taufik waidayah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh bye